pertamanya saya mengambil kesempatan ingin mengucapkan tahniah kepada Awi yang telah diberikan amanah oleh parti untuk mewakili Barisan Nasional bagi N43 negeri, bagi pilihan raya kecil di Kelantan ini. Sesungguhnya amanat dan tanggungjawab ini cukup berat, yang mana bagi kami calon muda yang sentiasa dibayangi muka yang baru, tiada pengalaman, tetapi akhirnya hari ini demografi politik cukup berbeza berbanding dengan pengalaman-pengalaman PRK-PRK ataupun pilihan raya negeri, pilihan raya umum lama. Rakyat di bawah inginkan rejuvenasi ataupun pembaharuan. Di sinilah pucuk kepimpinan yang sentiasa peka berkaitan dengan permintaan di bawah. Terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Presiden kita yang mendengar denyutan nadi rakyat, denyutan ahli-ahli parti yang ingin membawa satu perubahan yang baru. Dan kami percaya sesungguhnya amanah ini yang diberikan oleh saudara Awi ini akan dipertanggungjawabkan bersama oleh jentera-jentera parti UMNO yang akan berkampung di negeri ini untuk memastikan kemenangan milik Barisan Nasional mutlak pada 17 hari bulan nanti. Dan sesungguhnya kemenangan itu memberikan semak dan imbang yang lebih kuat kepada kerajaan di bawah kerajaan PAS Kelantan, yang kita maklum kerajaan tidak akan boleh berubah, kerajaan negeri tidak akan boleh bertukar, kerajaan persekutuan tidak boleh bertukar sesiapa sahaja yang memenangi pilihan raya ini. Tetapi apabila memberikan amanah ataupun kemenangan kepada saudara Awi daripada calon Barisan Nasional ini, memberikan satu semak dan imbang yang lebih kuat daripada pembangkang supaya kerajaan tidak begitu selesa, kerajaan begitu peka apa yang suara rakyat yang mahukan di bawah. Dan saya mengharapkan pengundi-pengundi di negeri, khususnya orang muda, datang pada 17 hari bulan untuk mengundi, yang balik ke negeri daripada luar, daripada Kelantan. Saya mendoakan agar perjalanan anda untuk pulang untuk memberikan satu undi adalah cukup bermakna kepada mana-mana parti, kerana ianya adalah sistem demokrasi yang cukup baik yang telah pun dijalankan sejak berzaman lagi. So saya Naib Ketua Pemuda UMNO Malaysia yang sentiasa mengharapkan calon-calon muda Yang Berhormat Dr. Akmal selaku Ketua Pemuda UMNO yang hari ini menggerakkan satu gerak kerja yang mungkin luar biasa, dan saya mengharapkan yang di luar sana yang sentiasa inginkan perubahan di dalam sosial media, hari ini tunjukkanlah dalam undi anda itu satu perubahan yang cukup jelas. Itu saja dari saya, undi pilihan nombor 2, calon daripada Barisan Nasional, saudara Awi.